para jemaah sekalian, ya, tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebelum saya mulakan kuliah kita pada pagi yang mulia ini, mari sama-sama kita buka kuliah kita pada pagi yang mulia ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ya, okay, alhamdulillah. Dan puan yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Alhamdulillah hari ini kita masih lagi bertemu pada pagi yang mulia ini, ya. Masya-Allah, alhamdulillah. Dalam keadaan yang sihat wal afiat, ya, dalam keadaan yang segar pada pagi yang mulia ini, ya. Alhamdulillah. Sebab apa, tuan-puan yang mati oleh Allah Subhanahu wa taala, ramai lagi dekat luar sana yang tak sihat. Ya, ramai lagi yang tak sihat, ya. Mungkin sebab banyak makan daging kan, hari raya Idul Adha. Ramai lagi yang tak sihat, darah tinggi dan sebagainya, ya. Masih lagi tidak diberi peluang untuk dengar ilmu pada pagi yang mulia ini, masih lagi tidur, ya. Dekat luar sana ada juga yang tengah bersiap untuk pergi kerja dan sebagainya. Tapi kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapatkan ilmu pada pagi yang mulia ini, ya. Untuk apa? Untuk Allah nak perbaiki hidup kita. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapat ni, ya, mudah-mudahan ilmu yang kita dapat ni kita boleh top up mana-mana ilmu yang kita ada, dan kita boleh top up mana-mana orang kata apa, mana-mana ilmu kita ni untuk kita nak perbanyakkan lagi ilmu kita, untuk kita tambahkan lagi ilmu kita. Sebab Nabi kata apa? Selagi kita hidup, belajarlah. Selagi kita hidup, berilmulah, ya, berilmulah sehingga kita mati. Okey. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-A'la ayat yang pertama, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismirabbikal-ladzi khalaq. Allah Subhanahu wa taala berfirman, bacalah dengan nama Tuhanmu yang Maha Menciptakan. Ya, bacalah dengan nama Tuhanmu yang Maha Menciptakan. Bacalah untuk kau kenali siapa itu Tuhanmu, siapa itu Allah yang menciptakan kamu. Ya, jadi tuan-puan mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tugas kita pada pagi yang mulia ini bukan sahaja untuk kita dapatkan ilmu semata-mata, tapi tugas kita pada pagi yang mulia ini adalah untuk kita kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk kita kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi adakah sama perkataan tahu dan perkataan kenal? Kalau kita eja perkataan tahu dan kenal juga berbeza. Berbeza juga maksud ataupun makna perkataan tahu dan juga kenal. Berbeza. Kita kenal seseorang dan kita tahu seseorang. Sebagai contoh, kita kenal pasangan kita, ya, kita kenal kawan-kawan kita, dan kita tahu kawan-kawan, dan berbeza. Perkataan tahu, kita tahu pasangan kita kenal kawan-kawan kita, ya, kita kenal saudara mara kita dan sebagainya. Jadi perkataan tahu dan kenal itu berbeza. Sebagai contoh, kita tahu seseorang, kita hanya tahu nama dia, kita hanya tahu umur dia, ya, kita hanya tahu dia kerja di mana dan sebagainya, itu tahu. Tapi bila kita kenal seseorang, ini bermakna kita kenal dia dengan secara lebih terperinci lagi. Itu maksud kenal. Itu yang dimaksudkan dalam surah Al-A'la ayat yang pertama. Ya, bacalah dengan nama Tuhanmu yang Maha Menciptakan untuk kau kenali. Untuk kau kenali siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan engkau. Itu maksudnya perkataan kenal. Maksud di sini barangkali kita kenal Allah itu banyak perkara tentang Allah yang kita kenal. Itu maksudnya. Sebab itu tuan-puan yang mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita belajar ilmu tauhid. Kita belajar ilmu tauhid untuk kita kenal Allah. Hukumnya adalah wajib. Hukumnya adalah wajib bila kita belajar ilmu tauhid untuk kita kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, okey. Kemudian tidak wajib seseorang itu beribadat tanpa dia kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak wajib seseorang itu beribadat tanpa dia kenal Allah. Apa dimaksudkannya? Maksudkannya adalah, ya, sebagai contoh, kita sebagai orang Muslim, kita kenal itu Allah. Jadi wajib untuk kita mentaati Allah. Sebagai contoh, orang non-Muslim, dia tidak kenal siapa itu Allah. Jadi dia tidak wajib untuk apa? Untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya. Sebagaimana kata para ulama kata apa? Barang siapa yang beribadat tanpa kenal Allah Subhanahu Wa Taala, ibadatnya menjadi adat.
bukan ibadat. Kerana tujuan kita beribadat hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Barang siapa yang beribadat tanpa kenal Allah Subhanahu Wa Taala, ibadah yang dilakukan hanyalah menjadi adat semata-mata, bukan ibadat. Ya. Kerana apa? Kerana tujuan yang pertama kita beribadah adalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuan pertama kita beribadah hanyalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hanyalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, kita nak lakukan apa sahaja, niat lillahi ta'ala, niat kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey. Kemudian tuan-puan yang mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita belajar ilmu tauhid, ya, dalam ilmu tauhid tu macam-macam perkara kita boleh kenal apa itu dan siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang ini, mukhalafatuhu lil hawadis. Yang dimaksudkan dengan mukhalafatuhu lil hawadis ini adalah yang bermaksud Allah itu tidak sama langsung dengan manusia. Ya, Allah tidak sama dengan manusia, tidak pernah sama. Kita berbeza dengan Allah. Ya, Allah itu adalah yang menciptakan kita. Allah bukannya makhluk. Kita adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Subhanahu Wa Taala itu di antara sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tuan-puan yang mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai contoh kita berpuasa, kita bayar zakat, kita solat, kita sedekah, kemudian kita buat apa sahaja. Kita buat apa sahaja, jika kita tidak kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala, ianya tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebagai seorang Muslim, wajiblah untuk kita belajar ilmu tauhid. Wajib kepada kita untuk kita kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kenal sifat-sifat Allah, kita kenal nama-nama Allah, kita kenal semuanya tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita dah kenal Allah, maka di situ wajib kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Okey, sebagai contoh, ya. Saya buat sebagai contoh meja makhluk. Saya juga makhluk. Adakah sama saya dengan meja? Sebagai contoh, ini meja. Saya makhluk. Meja juga makhluk. Adakah sama saya dengan meja? Saya yang menciptakan meja. Jadi adakah sama saya dengan meja ni? So tidak sama. Sebab apa? Saya yang menciptakan meja ni. Sebagai contoh, ya, sebagai contoh yang lebih dekat. Sebab itu saya katakan mukhalafatuhu lil hawadis. Maksudnya di sini Allah itu tidak sama langsung dengan manusia. Allah tak pernah sama dengan manusia. Sebab apa? Allah yang menciptakan kita. Allah yang ciptakan kita, ya, Allah yang hidupkan kita, Allah yang matikan kita, ya, Allah yang beri segalanya kepada kita. Jadinya di sini kita ini tidak sama langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya. Ya, kita ni tak sama langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-puan yang mati oleh Allah, hukum kita belajar ilmu tauhid, hukumnya adalah fardu ain. Sebab itu ramai tanya saya, Ustazah, saya ni suka belajar ilmu lain, tapi ilmu tauhid ni saya tak ada masa nak belajar. Kadang-kadang banyak alasan tak ada masa nak belajar. Kadang-kadang ada juga kata, saya suka belajar ilmu lain, ilmu tauhid saya nantilah last sikit, dah tu nanti baru saya belajar. No, ilmu tauhid adalah hukumnya adalah fardu ain, wajib kepada kita. Tak kisahlah kita muda ke, kita tua ke, kita apa lagi, selagi kita masih hidup, kita wajib belajar ilmu tauhid untuk kita kenal siapa itu Allah Azza wa Jalla, siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-puan, hukum kita tinggalkan ilmu tauhid, hukumnya adalah berdosa besar. Berdosa besar bagi orang yang meninggalkan ilmu tauhid. Berdosa besar bagi orang yang, ya, nak menuntut ilmu, dituntutlah macam mana, banyak mana ilmu yang dia ada, tapi ilmu tauhid bila ditinggalkan, hukumnya adalah berdosa besar bagi seorang Muslim. Jadinya bila kita sebagai seorang Muslim, ya, bagi kita seorang Muslim, wajib kita belajar ilmu tauhid. Hukum kita meninggalkan ilmu tauhid, hukumnya adalah berdosa besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Okey, sebagaimana kata para ulama, sebelum engkau belajar ilmu-ilmu yang lain, sebagai contoh ilmu fiqh, sebagai contoh ilmu tasawuf, ilmu tafsir, sebagai contoh ilmu hadis, ilmu sains, ilmu teknologi dan sebagainya, ya, sebelum engkau belajar ilmu-ilmu lain,
wajib engkau belajar ilmu tauhid untuk kau kenali siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya sebagaimana kata ulama, sebelum kau belajar ilmu-ilmu yang lain, sebelum kau nak belajar ilmu medik ke, ilmu apa lagi? Ini sebagai seorang Muslim ya, sebagai seorang Muslim, sebelum kau nak belajar ilmu lain, ilmu teknologi ke, ilmu medik dan sebagainya, ya, sebelum kau nak belajar ilmu lain, wajib engkau belajar ilmu tauhid terlebih dahulu. Wajib kau kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala terlebih dahulu. Wajib, hukumnya adalah wajib. Ya, okey. Kemudian barang siapa yang gagal dalam ilmu tauhid, maka ia gagal dalam ilmu seluruhnya. Itu kata ulama. Barang siapa yang gagal dalam ilmu tauhid, ya, sebagai contoh, dia ni belajar ilmu tauhid tapi dia tidak mengamalkan. Sebagai contoh, dia tidak mendalami ilmu tauhid, ya, kata ulama, barang siapa yang gagal dalam ilmu tauhid, maka ia gagal dalam ilmu seluruhnya. Jadi yang menentukan kita, ya, kita ni berilmu setakat mana, ilmu tauhid itu adalah yang pertama. Ilmu tauhid adalah yang pertama, kemudian barulah ilmu-ilmu yang lain. Sebab apa tuan-puan, kadang-kadang di antara kita zaman sekarang ni ramai yang ketengahkan anak-anak kecil, ya, ramai ketengahkan anak kecil ke bila dah besar kan, yang suka, alhamdulillah bagus untuk kita ketengahkan anak kita dengan ilmu bahasa Inggeris ke, sains dan sebagainya kan. Kalau saya tengok ramai sahabat-sahabat saya, ya, ada yang hantar anak-anak sekolah yang bagus, alhamdulillah bagus, ya, kenal ilmu bahasa Inggeris, sains, teknologi dan sebagainya. Tapi sebenarnya asal dia yang pertama adalah untuk kita kenalkan anak kita dengan ilmu agama. Kita kenalkan anak kita dengan ilmu tauhid. Sebab apa tuan-puan, bila kita ada ilmu agama dalam diri kita, kita ada ilmu tauhid dalam diri kita, insya-Allah benda itu dia akan dia akan memendung ataupun dia akan jaga, ya, dia akan jaga anak kita daripada tidak meninggalkan solat. Dia akan jaga anak kita untuk lebih kenal siapa itu Allah berbanding ilmu-ilmu yang lain. Itu maksudnya. Okey. Kemudian sebagaimana, ya, ada satu hadis, ya, ada satu hadis yang sangat masyhur, ya, satu hadis dalam kitab hadis Imam Nawawi. Okey, satu hadis ni, satu hari malaikat datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang malaikat bertanya kepada Nabi. Ya, dan malaikat tanya kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, ya, wahai Nabi, terangkan aku tentang Islam. Jelaskan aku tentang Islam. Ini terangkan aku tentang Islam. Apa itu Islam sebenarnya?" Lalu Nabi jawab, Islam itu adalah yang pertama sekali adalah mengucap 2 kalimah syahadah. Mengucap 2 kalimah syahadah. Sebagaimana kita tahu bahawasanya bila ada orang yang nak masuk Islam, wajib dia ucapkan 2 kalimah syahadah. Ya, wajib dia mengucapkan 2 kalimah syahadah. Begitu juga sebelum kita mati, wajib kita mengucapkan 2 kalimah syahadah. Itu yang pertama, tentang Islam. Bagaimana malaikat bertanya kepada Nabi, "Wahai Nabi, terangkan aku tentang Islam." Okey, itu yang pertama, mengucap 2 kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, solat 5 waktu. Okey, solat 5 waktu. Okey, bila disebut tentang solat, ya, bila disebut tentang solat, ramai yang mesej saya, yang tanya saya, "Ustazah, saya ni susah sangat nak dirikan solat. Saya ni kadang-kadang solat, kadang-kadang tak solat. Kadang-kadang saya ni buat solat tu sebagai perkara yang remeh, sebagai perkara yang ambil ringan saja. Kadang-kadang saya tak khusyuk dalam solat, kadang-kadang saya tinggalkan solat, lagi solat subuh. Lagi-lagi solat subuh." Okey, ramai yang mesej saya macam tu, tuan-puan yang mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, saya dah terangkan tentang solat dalam kuliah-kuliah saya yang lepas. Ya, kat sini saya nak sebutkan beberapa kelebihan orang yang menjaga solat. Di antaranya, bila kita jaga solat ni tuan-puan, yang pertama sekali, ya, Allah menghilangkan kesempitan hidup yang ada pada kita. Susah macam mana pun kita hari itu, ya, sibuk macam mana pun kita hari itu, jangan pernah sesekali kita meninggalkan solat. Sebagai contoh, solat subuh kan, kebanyakan orang tinggal solat subuh ni sebab apa? Dah lena dengan dibuai mimpi dan sebagainya. Ni nak kena bangun, nak kena solat kan. Okey. Kadang-kadang ada yang malas ataupun ada yang sengaja tinggalkan. Mungkin ada yang terlampau letih dengan sehingga kan terlewat. Mungkin dengan niat dia nak tinggalkan solat tapi dia lewat sebab dia tertidur sebagai contoh. Okey, wajib bangun terus solat. Wajib bangun dan terus menunaikan solat. Sebab apa? Ya, sebab apa? Nabi kata banyak kelebihan orang yang menjaga solat dan banyak juga akibat orang yang meninggalkan solat. Di antaranya, yang pertama, bila orang tu jaga solat, Allah akan menghilangkan kesempitan hidup yang ada pada dia. Ya, dia akan rasa hidup dia ni
walaupun dia ni tidak ada harta yang banyak, tapi dia rasa hidup dia bahagia, anak-anak dia jadi orang, yang isteri jadi isteri yang baik, suami dia jadi suami yang baik, yang sebagai penyejuk mata dan sebagainya. Sebab apa? Sebab bila kita jaga solat, Allah akan jaga kita. Bila Allah jaga kita, Allah jaga anak-anak kita, jaga keluarga kita dan sebagainya. Allah jaga kita. Sebab itu tuan-puan, jagalah Allah. Jaga hak Allah, maka Allah akan jaga hak kita. Itu yang pertama. Kemudian kelebihan orang yang menjaga solat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, Allah lepaskan dia dengan azab kubur. Sebagaimana kalau kita tahu bila orang tu dah mati, bila seorang tu meninggal dunia, maka malaikat akan datang. Malaikat akan datang bertanyakan soalan dan sebagainya, ada azab kubur dan sebagainya. Tapi bila orang tu menjaga solat, sebagaimana bila orang tu jaga solat, Nabi kata, bila dia menjaga solat, maka Allah akan jaga dia. Di atas dunia Allah jaga dia, di dalam kubur pun Allah jaga dia. Sebagai contoh, dilepaskan azab kubur tu macam mana? Sebagai contoh, bila dilepaskan azab kubur tu, sebagai contoh, bila kita mati nanti, yang ni Nabi jelaskan kepada kita, bila kita mati nanti, soalan pertama yang ditanya oleh Allah, perkara pertama yang ditanya oleh Allah di atas dunia ini adalah bagaimana dengan solat kita. Yang pertama Allah akan tanya, Allah akan tanya tentang siapa itu Tuhanmu. Kemudian Allah akan tanya apa yang kita lakukan atas dunia. Yang pertama sekali, perkara yang pertama adalah tentang solat. Allah akan tanya bagaimana solat kita. Lalu Allah bagi tahu kepada malaikat, wahai malaikat, kau tengok solat dia. Kalau solat dia lulus, solat dia jaga, solat dia lulus, maka baru kau tengok ibadah-ibadah dia lain. Sehingga macam tu sekali, sehingga kan solat itu menjadi syafaat kepada ibadah-ibadah kita yang lain. Sebab itu Allah kata kepada malaikat, kalau kau tengok solat dia fail, maka jangan kau tengok ibadah dia yang lain. Jangan kau tengok dia tu anak yang baik sekalipun di atas hukum Allah, tapi bila dia tak jaga solat, jangan kau tengok ibadah dia. Jangan kau masukkan dia dalam syurga. No. Tengok solat dia dulu. Kalau sebagai contoh, di atas dunia ni, dia suka bagi sedekah, dia suka tolong orang, dia suka baca Al-Quran dan sebagainya. Tapi bila solat dia tak jaga, solat dia fail, maka Allah kata apa? Bila solat dia fail, jangan kau tengok ibadah dia yang lain dan masukkan dia ke dalam api neraka. Itu yang pertama tentang solat kita. Itu bila kelebihan orang yang jaga solat. Banyak lagi kelebihan orang yang jaga solat. Dan di antara balasan orang yang meninggalkan solat adalah yang pertama sekali, dicabut keberkatan hidup yang ada pada dia. Saya dah huraikan banyak dalam kuliah-kuliah saya yang lepas tentang akibat orang yang meninggalkan solat. Jadi hari ni saya nak sentuh sikit, mungkin ada yang dah terlupa, mungkin ada yang dah terlupa tentang balasan orang yang meninggalkan solat. Di antaranya, Allah SWT menarik keberkatan hidup yang ada pada dia. Sebagai contoh, dia kaya macam mana sekalipun tuan-puan, tapi hidup dia ni tak pernah berkat. Sebab apa? Tak pernah berkat. Hidup dia ni ronsing dan sebagainya, suka marah-marah dan sebagainya. Hidup dia ni suka suka menyusahkan orang lain dan sebagainya. Sebab apa? Sebab dia tak jaga solat. Allah tarik keberkatan hidup yang ada pada dia. Orang lain bahagia je, orang lain okey je semua, tapi dia ni rasa macam resah, gelisah. Sebab apa? Sebab dia tak jaga Allah. Macam mana Allah nak jaga dia? Itu balasan orang yang meninggalkan solat di atas dunia. Ada balasan orang yang meninggalkan solat di akhirat. Dan di dunia lagi Allah dah bagi, apatah lagi di akhirat. Kemudian di antara balasan orang yang meninggalkan solat adalah terhapus tanda-tanda orang yang soleh di wajahnya. Kalau kita tahu, orang yang jaga solat ni dia ada nur ataupun dia ada cahaya. Bila orang tengok dia rasa apa? Rasa tenang, rasa bahagia, rasa macam suka kan. Tapi bila orang yang meninggalkan solat, dan lagi orang yang meninggalkan solat dengan sengaja, Allah SWT tarik nur ataupun cahaya seri di wajah dia. Bila orang tengok dia tu rasa apa? Rasa gerun. Bila orang tengok dia tu rasa apa? Rasa tak suka lah tengok dia. Sebab apa? Kita dapat tahu bahawasanya bila tengok dia rasa macam, kita rasa macam tengok dia tu rasa orang kata apa? Tak sedap. Macam tu kan. Mungkin itu di antara tanda-tanda yang Allah bagi atas dunia ni. Bila orang tengok kita rasa tak suka dan sebagainya, itu mungkin tanda di atas dunia balasan orang yang meninggalkan solat. Itu di antaranya. Kemudian di antaranya doa tak makbul. Sebab tu ramai yang tanya saya, Ustazah, saya ni banyak doa pada Allah tapi Allah tak pernah bagi. Saya ni pernah doa kepada Allah, saya nak sekian-sekian tapi Allah tak bagi. Allah lambat bagi. Saya jawab apa, tuan-puan mati oleh Allah? Kenapa? Kenapa hajat kita, kenapa doa kita Allah lambat kabulkan? Kenapa Allah lambat tunaikan? Sebab apa? Sebab kita lambat menunaikan hak Allah. Bagaimana Allah nak cepatkan menunaikan hak kita. Bila kita lambat tunaikan hak Allah, maka lambatlah Allah tunaikan hak kita. Senang je.
Senang je dekat sini. Bila kita nak Allah cepat kabulkan permintaan kita, maka lekas-lekaslah menunaikan solat. Cepat-cepatlah menunaikan solat. Jangan tinggalkan solat dengan sengaja. Ya, jangan tinggalkan solat dengan sengaja. Jangan lambat-lambatkan solat. No. Ya. Jadi bila kita nak Allah kabulkan doa kita dengan cepat, maka cepatlah solat, cepatlah menunaikan solat. So banyak lagi balasan orang yang meninggalkan solat, yang ni tidak ada saham baginya doa orang-orang yang Muslim. Kemudian apa lagi? Kemudian mati dalam keadaan yang menakutkan dan sebagainya. Banyak lagi balasan orang yang meninggalkan solat, sangat banyak. Yang sangat dahsyat. Ya, di atas dunia Allah bagi, dekat akhirat nanti pun Allah bagi balasan orang yang meninggalkan solat. Itu di antaranya. Kemudian kita pergi kepada yang kedua. Okey, yang kedua tadi tentang solat, kemudian yang ketiga tentang menunaikan zakat. Menunaikan zakat. Bila kita sebut tentang menunaikan zakat, tuan-puan, bila kita sebut tentang menunaikan zakat, zakat ni banyak. Zakat ni banyak. Ada zakat harta, zakat pendapatan, lagi zakat apa? Zakat emas, zakat apa lagi? Zakat pertanian, zakat simpanan dan sebagainya. Kadang-kadang ramai di antara kita yang bila sebut tentang zakat ni dia terlupa ataupun dia tak tahu, ataupun tidak ada ilmu yang diketengahkan tentang zakat, ataupun mungkin ada ilmu tapi buat-buat tak tahu tentang zakat. Wajibnya sebagai seorang Muslim kita bayar zakat. Sebagai contoh, kita ada harta, kita ada emas, kita ada simpanan, kita ada harta pertanian dan sebagainya. Wajib kita bayar zakat. Untuk apa? Untuk kita sucikan harta kita, untuk kita bersihkan harta kita supaya tidak adanya riba, supaya tidak adanya benda-benda yang tak baik. Sebab itu wajib kepada kita sebagai seorang Muslim, ya, sebagai seorang Muslim wajibnya kepada kita untuk menunaikan zakat. Wajib. Sebab ini di antara rukun-rukun Islam yang kita belajar pada hari ini. Di antaranya tentang zakat. Sebagaimana Allah SWT menjelaskan dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Surah At-Taubah ayat 103. Sebagaimana Allah SWT berfirman, sebahagian dari harta mereka menjadi sedekah, yakni menjadi zakat, supaya dengannya engkau membersihkan mereka dari dosa dan mensucikan mereka dari akhlak-akhlak yang buruk. Sebenarnya banyak lagi kelebihan orang yang menunaikan zakat. Di antaranya bila kita bayar zakat ni, tuan-puan, ya, Allah bersihkan harta kita. Di antara internet problem sikit. Sorry ya, internet problem sikit. Okey. Kemudian sebagaimana hadis yang sangat masyhur, ya, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata apa? Senyum di hadapan saudaramu adalah sedekah. Senyum di hadapan saudaramu adalah sedekah. Amal ma'ruf dan nahi munkar yang kau lakukan adalah sedekah. Ya, engkau menunjukkan jalan kepada orang yang sesat adalah sedekah. Kesediaanmu menyingkirkan gangguan, duri dan rintangan dari jalanan adalah sedekah. Menuangkan air dari timbamu ke timba saudaramu adalah sedekah. Ya, kesediaanmu menuntun orang yang pelihatannya tidak terang adalah sedekah. Ini adalah hadis Nabi yang sangat masyhur, ya, berkaitan dengan zakat. Sebagaimana saya sebutkan tadi, Allah kata apa? Zakat itu akan sucikan diri kita daripada dosa. Kemudian zakat itu akan membersihkan diri kita daripada akhlak-akhlak yang buruk. Daripada akhlak-akhlak yang buruk, yang tak baik. Mungkin kadang-kadang kita tak perasan. Bila kita bekerja, kita dapat gaji. Bila kita dapat gaji, kita takut gaji kita tu tak berkat. Sebab apa? Kadang-kadang ada di antara kita yang bila pergi kerja, waktu kerja dia pergi makan, waktu kerja lah dia pergi buat benda lain, waktu kerja lah dia pergi tandas lama-lama, waktu kerja lah dia pergi duduk mengopi dengan kawan-kawan dan sebagainya. Kadang-kadang kita tengok perkara ni perkara yang remeh, tapi sebenarnya, tuan-puan, duit yang kita bawa balik, kita bekerja untuk anak bini kita, ya, untuk keluarga kita, duit itu akan jadi tak berkat bila kita tidak amanah dengan pekerjaan kita. Sebab itu dalam Islam adanya bayar zakat. Wajib kita untuk kita bersihkan diri kita, bersihkan diri kita, kita bersihkan harta kita, ya, dari benda-benda yang tak baik. Macam itulah. Sebab apa? Bila kita makan harta yang tak berkat, takut. Ya, takut apa? Takut siksaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita takut anak bini kita,
macam tu berlaku. Okey, kemudian sebagaimana ya dalam rukun Islam juga bila kita belajar tadi, okey tadi yang ketiga menunaikan zakat, kemudian berpuasa di bulan Ramadan. Kita dah lepas dalam puasa Ramadan. Ya, Islam juga mensyariatkan berpuasa. Ada puasa sunat ya, ada puasa sunat, puasa yang wajib dan sebagainya. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yada' kaulan zurwi wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amu wa syarabahu." Hadis riwayat Bukhari. Ya, Nabi kata apa? Barang siapa yang tidak meninggalkan ucapan dan perbuatan yang buruk, maka tidak ada erti baginya. Tidak ada erti bagi Allah orang itu meninggalkan makan dan minum. Ini hadis yang sangat masyhur yang tentang puasa. Nabi kata apa? Saya ulang sekali lagi. Barang siapa yang tidak meninggalkan ucapan dan perbuatan yang buruk. Barang siapa yang tidak tinggalkan kata-kata fitnah, kata-kata mencaci orang, burukkan orang, cakap belakang orang dan sebagainya, ya, tapi dia berpuasa, maka orang itu adalah maka tidak ada artinya baginya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kat sini tuan-puan, bila kita berpuasa macam mana sekalipun, kita puasa sunat, suka puasa sunat, ya, wajib kita suka. Kemudian puasa apa? Puasa-puasa yang digalakkan ya dalam Islam, kita suka berpuasa. Tapi mulut kita tak jaga. Tapi mulut kita ni mengadu domba. Tapi mulut kita ni kita memfitnah orang, kita cakap buruk tentang orang. Ya, sebagai contoh, suka memfitnah orang, suka cakap belakang, suka sakitkan hati orang lain ya. Sebagai contoh benda-benda yang macam tu, Nabi kata apa? Tidak ada erti baginya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada erti pun. Puasa macam mana sekalipun ya, ibadah apa yang dilakukan sekalipun, tapi kalau mulut dia suka sakitkan hati orang lain, ya, suka fitnah orang lain ya, maka dekat sini tak ada erti pun di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ya, saya suka ingatkan sebab apa? Kadang-kadang di antara kita ni lagi-lagi bila hari raya. Lagi-lagi bila kita berkumpul ke bila hari raya dan sebagainya kan. Kadang-kadang benda-benda ni berlaku dia secara tak langsung tau. Kadang-kadang dah lama tak jumpa, tiba-tiba dekat situ juga berlakunya fitnah, berlakunya mengadu domba, berlakunya mengumpat dan sebagainya ya. Kadang-kadang berlaku ni benda-benda yang macam tu. Kan kadang-kadang benda tu berlaku depan mata saya sendiri. So tak nak perkara-perkara yang sama berlaku. Sebab itu Nabi kata orang yang paling baik adalah orang yang lebih baik pada hari ni. Lebih baik hari ni daripada semalam. So berbaiki diri kita. Kita tahu benda tu tak bagus, tak baik, maka tinggalkan. Sebab apa? Bila kita puasa macam mana pun, baik mulut kita tak jaga, maka tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada nilai langsung di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. So jagalah mulut kita supaya jangan sakitkan hati orang lain, supaya jangan memfitnah orang lain ya, membawang dan sebagainya. Okey, itu di antaranya. Kemudian ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi tentang puasa. Puasa itu bukan dengan perbuatan meninggalkan makan minum semata-mata, tetapi puasa harus meninggalkan ucapan-ucapan yang keji. Jika seseorang yang mengumpat atau memakimu, maka katakanlah kepada orang itu, aku sedang berpuasa. Nabi kata, jika seorang yang mengumpat atau memakimu, maka katakanlah kepadanya, aku sedang berpuasa. Kalau kita dengar orang mengumpat kita, orang mengata kita ke kan, cakap aku sedang berpuasa. Sebab apa tuan-puan? Sebab doa orang yang berpuasa ni makbul. Orang berpuasa ni makbul. Boleh je dia nak doa kepada Allah, ya Allah ya Tuhanku ya, orang ni sekian-sekian, dia mengumpat pasal aku, dia mengata pasal aku, ya Allah ya, boleh je dia nak doa apa-apa pada Allah. Sebab doa orang yang berpuasa ni sangat-sangat makbul di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ya. Nabi kata, saya tegaskan sekali lagi ya, Nabi kata apa? Nabi kata puasa itu bukan sahaja meninggalkan makan minum semata-mata, tapi puasa itu harus meninggalkan ucapan-ucapan yang keji. Kadang-kadang banyak ya, bila peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi naik ke atas langit, kemudian Nabi tengok banyak sangat mereka yang sedang disiksa di dalam neraka. Di antaranya adalah apa? Orang yang suka memfitnah, orang yang suka mengadu domba, orang yang suka maki hamun orang lain dan sebagainya. Okay, Nabi kata dalam satu peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi nampak di antaranya ada golongan yang makan daging saudaranya sendiri, sedangkan di sebelahnya ada daging yang elok, daging yang baik, tapi dia makan daging yang busuk, daging saudaranya sendiri. So Nabi kata, Nabi tanya kepada malaikat, wahai malaikat,
Kenapa orang ni tak makan daging yang baik tu? Kenapa orang tak makan daging yang elok tu? Tapi dia makan daging yang busuk ni. Kenapa dia makan daging saudara dia sendiri? Orang ni adalah orang yang suka mengadu domba, orang yang suka memfitnah, orang yang suka cakap-cakap belakang. Macam tu lah golongan-golongan orang macam orang macam tu lah. Orang-orang yang suka memfitnah orang lain dan sebagainya. Itu balasan bagi orang yang suka tidak menjaga percakapan dia, suka cakap perkara-perkara yang keji dan sebagainya. Sebagai contoh, ada lagi, sebagai contoh apa lagi? Sebagai contoh, dia tak suka seseorang. Bila tak suka seseorang, dia hebohkan kepada orang lain, dia tak suka orang tu. Dia cerita, dia buka aib orang lain. Itu juga ada balasan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada balasan dia. Di antaranya macam itulah saya sebutkan tadi, di dalam kubur nanti, ya, dalam kubur nanti ataupun di dalam kubur nanti dia mendapat siksaan, di atas dunia mendapat siksaan, dan juga di akhirat juga mendapat siksaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Kemudian yang akhir sekali, menunaikan haji bagi yang berkemampuan, ya. Okay, menunaikan haji bagi yang berkemampuan. Okay, baru-baru ni kita sambut hari raya Aidiladha kan. Ramai yang menunaikan haji. Jadi dekat sini tuan-tuan yang mati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Nabi kata bagi barang siapa yang mampu, yang cukup duit, barang siapa yang mempunyai kesihatan yang baik, maka tunaikanlah haji. Jangan tunggu bila kita dah tua baru kita nak tunaikan haji. Maka bila kita ada duit lebih kan, kita simpan sikit, kita spend sikit untuk tunaikan haji. Sebab Allah nampak usaha kita, Allah nampak doa kita, Allah dengar doa kita. Kalau kita nak tunaikan haji, lagi-lagi yang muda. Kadang-kadang ada yang berfikiran, okay, aku muda lagi, mungkin tak terpilih lagi untuk tunaikan haji. No, tidak. Kadang-kadang rezeki Allah tu kita tak nampak dekat mana. So bila kita ada duit lebih, masuk je tabung haji. Bila mana ada yang belum tunaikan haji kan, bila kita ada duit lebih, masuk je dalam tabung haji. Manalah tahu kan, bila tabung haji tengok duit kita ni dah cukup, kebetulan kita pun diberi kesihatan tu badan yang baik, maka dekat situ Allah pilih kita untuk menunaikan haji, rukun Islam yang kelima. Manalah tahu kan, insya-Allah. Sebab itu Allah melihat usaha kita, Allah mendengar doa kita, insya-Allah Allah akan kabulkan segala permintaan kita. Itu di antaranya Allah melihat kita punya usaha kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Kemudian sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutuskan hanya untuk menyempurnakan budi pekerti yang luhur. Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah untuk apa? Adalah untuk mengajar kita tentang peribadi ataupun akhlak-akhlak yang baik. Makanya dekat sini Nabi dah jelaskan kepada kita di antaranya tentang rukun Islam. Rukun Islam yang tadi saya dah huraikan satu persatu. Ya, mengucap 2 kalimah syahadat, kita tunaikan zakat bila ada harta, tak kisah zakat apa sekalipun, tunaikan zakat kita. Yang berpuasa di bulan Ramadan dengan jaga apa? Bukan sahaja berpuasa sahaja, maka jaga mulut kita daripada perkara-perkara yang keji. Kemudian apa lagi? Menunaikan haji bagi yang berkemampuan. Okey. Kalau kita tengok rukun Islam dengan Allah SWT dan sama manusia, maka sia-sialah dia. Maksudnya dekat sini bila kita ada ilmu tapi kita tidak manfaatkan ilmu yang kita ada. Sebagai contoh, kita ni rajin menuntut ilmu dan sebagainya, tapi kita tak manfaatkan ilmu yang kita ada, kita tidak mengamalkan ilmu yang kita ada, maka ianya hanyalah menjadi sia-sia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sia-sia je, tapi kita tak amalkan. Sebagaimana patah Arab mengatakan, al-ilmu bila amalin ka syajarin bila samarin. Ilmu tanpa amal itu ibarat pohon yang tidak berbuah. Ya, ada pohon yang cantik, yang rindang, yang besar dan sebagainya, tapi tidak ada buah. Sayang. Begitu juga dengan ilmu kita. Kita ada ilmu tapi tak mengamalkan ilmu yang kita ada. Dekat sini, jadi dekat sini masa pun sudah mencemburui kita. Ya, insya-Allah kita akan sambung bab kita dengan lebih dengan tajuk yang lebih menarik lagi, ya. Minggu hadapan insya-Allah kuliah kita pada setiap minggu, insya-Allah, ya, jika diberikan kesihatan untuk badan yang baik dan sebagainya, insya-Allah kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan. Okey, yang baik itu datang pada Allah dan yang lemah itu datang daripada diri saya sendiri, ya. Okey, tadi kita dah mula majlis kita dengan Al-Fatihah, jadi mari sama-sama kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul As.
Amin, amin ya rabbal alamin. Okey, terima kasih. Terima kasih semua ya. Saya ucapkan yang sentiasa ataupun setia mendengar kuliah saya pada setiap minggu ya. Alhamdulillah, terima kasih ya. Yang ingin menghulurkan bantuan derma kepada Surau An-Nur Fasa 3 ya, Bandar Seremban Selatan. Okey, boleh hulurkan sumbangan anda ya dekat nombor yang diberikan dekat dalam page ni ya. Boleh hulurkan kata apa, boleh urutkan sedekah jariah kita, dipanggil sebagai sedekah subuh. Kita subuh kan, okey dah waktu subuh dah ni. Okey, sedekah subuh, amalkan sedekah subuh, di mana bila kita amalkan sedekah subuh, Nabi kata banyak sangat manfaat ataupun banyak sangat pahala yang kita dapat, ataupun banyak sangat kelebihan. Di antaranya bila orang tu sentiasa ataupun selalu sedekah subuh dengan niat, insya-Allah Allah SWT akan tunaikan hajat kita. Sebagai contoh, bila kita sedekahkan dekat surau ni akan manfaatkan sedekah yang kita bagi tu kepada siapa? Kepada orang-orang yang memerlukan, lagi kepada pembinaan surau, lagi kepada kepada ceramah-ceramah dan sebagainya. Dia akan memanfaatkan benda-benda yang macam tu. Jadinya bila kita manfaatkan harta kita, kita sedekahkan harta kita ke jalan yang baik, tempat yang baik, makanya ianya akan menjadi saham. Okey, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum.